Assalamualaikum, nama saya Muhammad Adal Zafri bin Suadi. Saya dari SKK Kuam. Hari ini saya nak buat Milo Float. Bahan-bahan adalah susu, Milo, air sejuk, air panas, air batu, ais krim. Mula-mula masukkan Milo. Kacau. Masukkan susu. Kacau. Masukkan air sejuk. Kacau. Masukkan air batu. Kacau. Masukkan ais krim. Siap air Milo float saya.